Ingredients, uh, in the fish feed ingredient for especially for the uh, carnivorous. Ni. So another uh, way they do is uh, they will fully use the ni, but they have a special treatment on the soy, soybean meal. Contohnya so, so soybean meal ni, mereka nak guna ferment, ferment, fermentation. So through the fermentation process, they can turn uh, the anti-nutrient factors all eliminate the anti-nutrient factors. We can reduce the risk uh, in a uh, risk of the negative impacts to the carnivorous feed? lah. Uh, Jadi ni soalannya jawapannya boleh guna, tapi guna dengan kadar yang uh, rendah, iaitu uh, 20 instead of using 100 of the total to, uh, ni apa ni soybean meal in the carnivorous feed. Oh, in other way, ni kita boleh guna kita good uh, the soybean meal ni going through the spacer treatments, uh, do fermentation to reduce the anti-nutrient factors in the soybean meals, and uh, we also partially uh, replace the fish meals uh, proportions in the carnivorous fish feed ni ni. So, and I answer your question? Adakah uh, saya menjawab jawapan kamu? Yes. Uh, please ask. Uh. Yes. Today I'm Lee ya. Uh, you can call me Lee, Brother Lee ya. Uh. Professor is a jawatan lah. Ya. Uh. When I retired, no more professor. Uh, uh, thank you for your question. So, kita ni kena berjimat cemak lah. Uh, jimat cemak alamat, am amalan yang baik lah. So, soalan uh, bapa tadi dia kata boleh tak kita recycle uh, makanan yang sudah expired lah. Uh? Uh, so, kita boleh buat perumbat perumpamaan macam ni. Contoh, roti yang kita makan sudah berkulat. Boleh tak kita makan? Uh, jawapannya tak boleh lah. Sebab apa? Sebab kita dia ada satu jenis uh, kulat lah. Uh, kulat. Kulak ni dia akan menghasilkan mycotoxin lah. Uh, kalau bapa-bapa dan ibu-ibu tengok mycotoxin lah. Uh, jadi mycotoxin ni sangat bahaya. Uh, apabila manusia selalu makan mycotoxin dia akan mengakibatkan kanser. Uh, kanser usus. Uh, sama juga dengan ikan lah. Uh, apabila dia makan makanan berkulak biasanya dia akan uh, dia akan matilah. Ha, jadi apa perlu kita buat terhadap makanan yang sudah expired? Ha? Ha, jadi ya, makanan expired kalau ikut ha, prosedur, kita kena kebumikan Ha. Jadi ya, kita akan korek korek tanah, kita akan tanam ha, makanan yang expired tu Supaya dia tidak dimakan oleh haiwan dan juga ikan ataupun manusia. Dan mengakibatkan, mengganggu kesihatan ikan. Jadi ni untuk ikut prosedur yang betul, ikan yang uh, kena penyakit sudah mati, ikan yang sudah kena penyakit, biasanya kita ke bumi. Sama juga dengan manusia yang sudah meninggal kena ke bumi kan juga, supaya, supaya mengelakkan uh, penyakit uh, tersebar. Uh, itu tujuannya. Jadinya jawapan saya adalah kita perlulah berjimat lah. Makin kita berjimat, makin rugi besar ikan yang kita makan ikan kita kita beri makanan sedut air suai mungkin akan mengalami kematian. Sebab harus diingati makanan ikan tu ada ada moisture. Jadi ini apabila ada moisture dia akan mengakibatkan bakteria kuman tu tumbuh. Dan untuk nak lupus ataupun nak buang makanan tersebut, kita perlulah kebumikan makanan tersebut. Ha. Itu jawapan dan cadangan saya. Terima kasih soalan uh, Bapak. Ya. Yeah. Bapa-bapa dan ibu-ibu boleh tanya juga ha. Tak payah berdiri apa duduk, relax relax. Or oh, binder, binder in ah uh, shrimp feet lah, eh? shrimp feet eh? binder in in shrimp feet eh? So pernah tak uh, ibu buat cake, buat cake dekat rumah, uh. dia ada satu ah uh, buat cake dekat rumah, buat biskut cake, Kau tak pernah buat masak dekat rumah. Ah, uh, masak mana So, traditionally orang guna tapioca starch. To tapioca starch. Eh? Semua orang nampak tapioca starch. Ya, huh? tapioca starch. Jadi tapioca starch ni dia perlu uh, 5 hingga 10% ah. Eh? in fish feed ingredient eh? in fish feed formulation eh? so traditionally ha eh, uh, amalan biasa orang guna tapioca starch ha eh? uh, tapioca starch ni maksudnya dari ubi lah starch tu so 10 hingga 5% lah eh? jadi di traditional jadi ni apabila guna fire, 10% banyak ah eh? ha uh, so kita tak boleh letak bahan lain other ingredients in the fish feed ingredient ah eh? Jadi ia efektif lah. So, currently kita akan guna CMC. Ha. Kalau ibu kalau pergi cari maklumat CMC binder, ha, uh, it's a commercial C, binder. So, binder yang kita guna kalau kita guna CMC, hanya guna 1 hingga dua peratus sahaja. Jadi, dia sangat efektif. Lah. Ha. Uh, dalam uh, ni, apa ni, Ah uh, ni ni dia, dia sangat efektif Dan dia juga digunakan dalam penghasilan biskut, kek Dalam uh, makanan manusia Jadi CMC yang selalu digunakan Dalam uh, aquaculture Termasuklah uh, udang uh, Dia sangat baik So this is new uh, binder yang selalu digunakan Dalam uh, manusia Dan juga tenakan haiwan uh, Termasuklah udang uh, Jadi dia apa kegunaan binder Supaya apabila makanan masuk dalam air dia mudah terurai ah uh, that avoid nutrient leaching so to especially uh, aquatic species like a crab like a shrimp, the slow eaters uh, that's dia makan dengan perlahan jadi the binder ni semakin banyak kita kena letak iaitu 2% 2% 2% is the maximum where they can uh, guarantee the stability to enhance the stability of the feed in the water. So bear in mind, binder eh, is the mass. in uh, fish feed formulation where can the guarantee uh, and enhance the feed stability in the fish to avoid nutrient leaching in the water. So am I answer your question, Ibu? Uh, thank you for your question eh, because you your question can recall me back, remind me back the knowledge maybe I forgot in the many years ago. Uh. So traditionally we use topika, topioka starch. Uh, topioka starch ni contohnya mungkin ibu-ibu uh, yang guna untuk selepas kita basuh cadar, tilam uh, ataupun bantal. Kita letak topioka starch ibu kita dulu. Uh. Tapi sekarang tak ada aku. Uh, to, those, but the topical starch ni is not effective. No longer use in tasty ingredient. Eh. Uh. They change to CMC. ah uh, the synthetic the uh, synthetic ah uh, binder. Where is available in the at the affordable price. ah uh, murah dan juga efektif. Ah, eh. uh. Any other questions, ladies and gentlemen? Mm hmm. May I ask? I'm more than willing to share uh, my knowledge uh, and experience. Uh, uh, it's not easy to become an uh, aquaculturist. Terima kasih. Bapak nama apa bapak? Royhan Eh? Oh, nama pun komersial Royhan eh. Jadi ya eh, soalan Royhan ni eh, kenapa tak budidaya a uh, tumbuhan a uh, akuatik makro. Ah uh, dia panggil makro, mikroplan uh, makro plant uh, Makro tu So, plant ni ada dua jenis tau. Ah uh, there are two types of plants. One is micro. Micro ni can cannot be observed with naked eye. Tak boleh tengok dengan mata kasar. Dan bagi micro, ah uh, one of them is micro algae. Boleh tengok mata kasar, we only can see through that color. Kalau green in color tu maksudnya the micro algae is abundant there. Maksudnya apabila air tu berwarna hijau tu maksud micro algae tu lebih. Ana uh, Soalan uh, bapak tadi Raihan dia kata kenapa tak budidaya afafa afafa budidaya apa ni dakwik ya eh? uh, ah, ya. Eh? Jadi ni dengan ni apa ni afafa ni is the uh, orang kata makro uh, makro algae okay, eh? makro maksud ni we can observe through the naked eyes. Boleh menampuk dengan mata kasar. Oh dakwik ni terapung di atas ni. Jadi ni dia ada disadvantage eh? Uh, kalau kita guna dakwik eh? Dawik ni dia first apabila kita budidaya Dawik ni dia akan melitopi. They can cover all the surface water. So whenever they cover all the surface water, the sunlight cannot penetrate into the uh, ni. Then all the zooplankton, insect, ah uh, this microalgae algae uh, mati. Sebab ni all the water surface cover with this. Uh, jadi ni dia ada tumbuhan yang sangat bahaya. Uh, but uh, they also can be used uh, as a feed for the fish eh? however the nutrition profile is not as good as uh, microalgae why because this, uh, this, uh, weed, they make this that way they content on uh, many anti nutrition factors uh, contohnya tannin. apabila kita makan banyak sangat ikan main, eh, dia akan sakit perut dia akan uh, impact negative impact to the health compared to the microalgae eh, uh, compared to the microalgae Uh, in uh, micro algae okay, uh, budidaya uh, budidaya macro algae okay, we only need three factors eh. first is uh, sunlight free sunlight uh. then water free water and the nutrient we only need to put input nutrient and nutrient it can be waste from the uh, budidaya ayam sisa ayam uh, baja ayam kita letak mungkin sebungkus satu guni je satu guni ni is around 20 to kilo 50 kilo ah. So where we put? We put at the water inlet. Ah apabila water masuk, kita put, kita gantung ah guni yang menonggeng ni, ah chicken waste tu on the spot where the water inlet. Ah apa air masuk masuk. So they can distribute throughout our pond, earthen pond ah. Jadinya semua nutrien akan terdedah. Then selepas mungkin after one week ni, we can have we can observe green color uh, of microalgae blooming. Uh, they akan, so this can be, so what is the good of the microalgae? They have a uh, three uh, advantage of the microalgae. First, they can serve as the feed. Makanan untuk uh, post larvae. Uh, so, first feeding for post larvae, makanan uh, microalgae. So, the protein uh, contents of the microalgae ni is almost 70%. 70% of the protein content. So, very rich of the microalgae. Uh, then, second thing is they can increase the visibility. Contrast visibility. So, apabila apabila kita uh, warna berwarna, air warna hijau, ikan tu senang senang uh, lihat. Uh, sebab dia punya background warna hijau. Dia boleh nampak uh, insect ataupun zooplankton bergerak. Jadi, dia, dia senang tangkap. And the third of benefit or advantage of uh, microalgae, ini, they can uh, convert harmful, uh, harmful uh, these uh, ammonia. So, for example, ammonia to the less harmful uh, ammonium. They have to convert ammonia to the ammonium. And the uh, benefit, uh, the fourth benefit is the the microalgae. Ini, they can provide uh, oxygen to the To the fish, ah, ya. uh, so there are empat the advantages of the microalgae. So based on these advantages, com uh, compared to the that we compared to the others, ah uh, microalgae, macro, mimi tumbuhan yang boleh dinampak dengan mata kasar, I think microalgae is the best lah in terms of economy, aspect, even in terms of uh, advantages there. So maybe some race that the microalgae micro is more advantage than the microalgae, maybe is their opinion lah. Mungkin pendapat dia orang mengatakan microalgae ini lebih bagus lah. Tapi in in the point of economy and also the benefits of the microalgae, I think microalgae is a ideal. Ideally can be practiced in the aquaculture lah. Mm -hmm. So I'm not say you are wrong ah uh, but I don't say I'm I'm so right lah saya tak cakap ah uh, kamu betul dan saya tak, tak mengaku saya salah, saya salah jugalah ah uh. <laughs> it's up to the public to make the decision eh? uh. So any question ah uh, I'm enjoy ah eh? uh, saya suka sembang-sembang -semang, ah borak-borak dengan uh, kawan kawan dari sebarang ah sebenarnya kita ni serumpun ah dekat malaysia ni serumpun indonesia dengan ni cuma kita di dihalang dengan selat melaka ataupun kita boleh jalan kaki ke Malang any more question ah Please enjoy, eh. enjoy the class, enjoy the process, teaching and learning process. Eh. Uh, sebab ni berapa tahun? Empat tahun eh dekat uh, Meran, Menara dan Ganding ya eh, dekat Univers Universiti eh. Ya. Yeah. Ya, yeah, ya. Yeah. Tanya. Sila, sila. Hmm. free priority Ah uh. Hmm uh, terima kasih ibu pertanyaan tu ha uh. Jadi mungkin ah uh, ayah uh, ibu tu uh, uh, betul dia guna yakut uh, sebab yakut ni sumber probiotik yang uh, mudah didapati. Boleh pergi beli-beli di mana-mana saja kan. Uh, yakut vitagen sedang uh, senang, senang di Papua Akan tetapi uh, mungkin ca cara pemberian makan pemberian yakut berdak ikan tu uh, ada kesilapan teknikal. Ah uh, jadi yakult ni adalah mengandungi uh, probiotik ya, uh, probiotik. Jadi kalau hanya sebotol probiotik dimasukkan dalam uh, tangki yang besar, uh, rasanya kurang mem -ma memberi manfaat kepada ikan tersebut. Uh, sebabnya tangki air dia besar. Jadi apabila letak sebotol ni tak cukup lah. Uh, tak cukup nak, nak supaya uh, probiotik ni boleh sitting into the ikan tu. Dia boleh masuk ke ikan melalui mulut ataupun melalui kulit ah uh, probiotik tersebut. Akan tetapi apabila dimasuk dalam air, dia perlu kuantiti yang banyak. ah uh, baru dia efektif lah. Kalau hanya sebotol dia, tidak mencukupi lah. Uh, jadi ini untuk nak mengurangkan kos, yakut mahal. Uh. Nak mengurangkan kos, uh, seperti yang ibu cadangkan, masuk dalam pakar uh, ikan lebih sesuai. Sebab apabila dia masuk dan ikan, kita boleh gaul dengan sekata uh, mixing homogenizedly. Then kita beli pakar ikan uh, kepada ikan tersebut. Jadi dia boleh masuk terus dalam perut ikan. Jadi itu lebih efektif lah berbanding dengan uh, masuk dalam air. Ya. Kalau nak masukkan air boleh juga. tapi tapi dia perlu kuantiti yang banyak selain daripada yakut ah ibu boleh cadang dengan ayah ibu boleh beli probiotik dalam bentuk powder ah dalam bentuk serbuk di dekat shopee Shopee Indonesia saya ada ada jual ah selain kita guna yakut sebab yakut ni lebih baik kita minum daripada bagi ikan ah sebab yakut ni dia lebih sesuai kepada manusia ibu boleh cadang dengan ayah beli probiotik Ikan dalam bentuk powder form. Jadi minta ayah campur dan pakai ikan dan bagi kepada uh, ni apa ni ikan. Jadi cara campurkan senang ya. Kita basah basahkan pakai ikan tu dengan ni sedikit sedikit basah. Sebab kita dah buat. Uh, sebab dah kita dah sudah ibu sudah datang ke kelas kita. Kelas fish nutrition kita tahu makan pelakar ikan ada uh, binder. Ha, Jadi ni apabila ada binder kita letak sedikit air dia akan uh, melikit. Uh, apabila kita letak uh, probiotic dalam bentuk powder form tu dia akan tercampur. Dia akan lekat dalam makanan ikan. Jadi kita bagi dekat uh, makan pelakar ikan yang sudah ada probiotic. Bagi dekat ikan tu maka adalah lebih uh, abdal, lebih sesuai. Uh, Itulah cadangan saya kepada ibu. Boleh boleh guna Yakut, tapi Yakut tu lebih sedap kalau lebih enak kita minum. Kalau nak guna untuk ikan, ibu boleh pergi ke shopee atau pergi ke ikan. Kedai ikan nak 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 beli probiotik untuk ikan bentuk sebu. Probiotik dia ada bentuk cair, ada bentuk sebu. Lebih sesuai guna sebu. Senang kita nak campur dalam makanan ikan. Adakah saya menjawab uh, soalan uh, ibu? Uh. Ah, ya, yeah, ya. Yeah. Oh. don't don't stop at the top cut the sky before you drop eh? uh, don't stop at the top eh? cut the sky before we drop eh? uh... <laughs> Yeah. Uh -huh. Thank you, Ross. Thank you, all. See you all again.